Rambut ujunun telinga, ainun mata, ampun hidung, pak mun mulut, si nun gigi, disanun si dah mana dah eh, kod bun ti ti ya dun pak sanan rijelun kak ti si. Ada 10 malaikat. Apa kemarin? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mun, Kat, Nahir, Rokil, Atid, Malik, Rid. Wah. Ini Rid. Ada 10. Salim Salim. Sudah kau. Wah, Saindo. Mama Saindo. Oh iya. Thank you.